Selamat datang ke siri khas No Tapis Personality. Seperti the name suggests, eh, dalam siri ni kita akan menampilkan beberapa personality individu yang telah meninggalkan kesan pada masyarakat. Bukan sahaja masyarakat Melayu, tapi Singapura as a whole. Tapi siri ni bukan segera nak cakap tentang pencapaian mereka. Tapi nak selami kisah-kisah peribadi dan cerita yang jarang kita dengar dari mereka. Hari ini saya rasa gementar sekali kerana tetamu terhormat kami ni Oh lah Hari ni saya cukup happy dan bangga dan gembira eh. This selamat datang Madam Halimah kepada Nota Terima kasih. Uh, apa khabar? Ya. Baik, alhamdulillah. <laughs> Okey, yeah. jadi hari ni Nota uh, kita nak tanya Madam tentang macam-macam perkara. A lah. mm. uh, life selepas bersara, mm. uh, pengalaman anda berkhidmat sebagai Presiden Singapura dan macam-macam lagi. Tapi kita nak mulakan dengan a uh, FAQ. Mm. Frequently Asked Questions mm. oleh ramai yang uh, akan dijawab uh, oleh anda. Boleh tak, Hadidik? Boleh, insyaAllah. Kan? Okey, soalan pertama yang saya rasa orang ramai fikirkan ataupun nak tanya adalah, apa jadi dengan rumah Yishun sekarang? Selepas ya Allah, Natasha. <laughs> saya berharap sungguh bahawa soalan ini tidak akan ditimbulkan <laughs> namun terus ditimbulkan. <laughs> Soalan pertama. Saya rasa <laughs> eh, ah. semua, salola masyarakat kita ataupun masyarakat keseluruhannya Singapura mempunyai satu macam, itu obsesion. Tu. Obsesion saya. betul. Saya rasa, saya masih mempunyai flat vision. Okay. Saya, saya rasa kalau uh, segala kebudahan timbul, akan, mungkin saya akan pulang ke sana kerana kita harus ingat bahawa kita kalau tinggal di flat HDB, facilities, connectivity, sungguh baik. Okay. Jadi itu yang sesuatu yang saya uh, amat rasakan tidak ada bila kita tinggal di private estate. Connectivity misalnya kalau nak beli barang-barang, pergi ke pasar, kalau kekurangan roti misalnya, oh, kekurangan roti. telur, Wah. makanan seharian kan. Macam mana ni? Sangat sukar itulah, <laughs> sangat sukarlah kalau kita tinggal di apa tu private estate kan. Connectivity seperti itu sangat penting bagi diri saya terutama sekali setelah saya Uh, umur senja dalam situasi saya telah pun bersara insyaallah lah itu okay. merupakan satu daripada ura-ura saya okey okey jadi kalau penduduk-penduduk uh, situ nampak nampak you kat Yishun tu maknanya you dah pulang ke uh, HDB di Yishun lah. insyaallah insya ah, okey kita tak tahu bila <laughs> jadi nanti kan <laughs> okey okey soalan yeah. kedua adalah Ya. Yeah. Dari dulu time baru masuk NTC sampai sekarang kan hmm. Uh, apa fashion you specifically tudung tak pernah berubah. Berubah ya betul ya. Memang distinct sampai saya rasa it's very iconic eh. Um so kita nak tanyalah you memang ada stylist ke you suka style to yourself. Tak ada stylist lah Natasha. Saya ambil style yang paling senang, mudah <laughs> uh -huh. dan uh, ringkas kan. Oh. Kita tidak banyak masa semasa saya bekerja kan ada uh, urusan anak-anak, rumah tangga, urusan uh, public, official dan sebagainya. Jadi uh, cara mengikat tudung yang paling senang, mudah sajalah yang saya ambil. Dan selepas tu, amat ah, sukar untuk saya uh, mengambil style lain. Itu uh -huh. troublesome lah uh, nak okay, tukar kan. Okay. Yeah. So, you pernah ada try pakai shawl ke? Tak ada, tak pernah. Tak pernah ada, ha, eh. eh. Selalu <laughs> memang just bawal eh. Just bawal and that's it. Setiap kali kalau saya pergi sesekalilah pergi ke Kuala Lumpur, okay. saya beli banyak sekali lah. Jadi, uh, sebelum kita nak cakap tentang uh, hidupan uh, selepas bersara dengan mm. lebih mendalam. So, maybe kita go back to 2017 eh. Okay. Puan Halimah ni first film female president di Singapura. Indeed, yeah first Malay presiden dalam 47 tahun mm. dan juga first presiden yang uh, berpakaian uh, tudung mm. okay? you punya first ni banyak-banyak sangat mm. tapi satu yang saya rasa controversial sikit adalah uh, anda dilantik dalam reserve presidential election Indeed. Di Indeed. Betul, kan yeah. uh, dan ini telah cetuskan perdebatan tentang meritocracy demokrasi mm. dan juga uh, race based politics kan mm. uh, sampai kita lihat eh anda perlu declare although this is a reserve election, hmm. I'm not a reserve president. Indeed, indeed. Um, yeah. Bagaimana anda mungkin terjejas lah sampai harus melakukan uh, statement tersebut lah? Kontroversi tersebut saya rasa kerana mereka fikir tidak mempunyai, tidak ada lawan, you know, tidak ada kontes. Tapi tidak ada kontesnya bukan kerana reserve presidency, tapi kerana kedua dua kandidat sebelum pada masa itu tidak layak. Kerana mereka tidak memenuhi keperluan <coughs> bagi kandidat private sector dan uh, iaitu kandidat keperluan bagi kandidat private sector pada masa mereka merubah perlembagaan untuk reserve presidency aspek itu juga di, di diubah selama ketika selama 30 tahun tidak terdapat kandidat daripada sesuatu bangsa mm. itu tujuannya untuk menentukan bahawa perwakilan semua masyarakat di Singapura adalah setara mm -mm. jadi itu saya rasa ada sedikit tidak faham tentang mm. perkara itu. tidak ada pertandingan kerana kelayakan bukan kerana reserve presidency mm. Dan saya rasa throughout my presidency, I remain focused lah. Saya uh, terus menumpukan perhatian kepada bagaimana untuk uh, memajukan kebajikan masyarakat keseluruhannya. Jadi tugas saya tidak berubah. Masih sama. Sama ada saya reserve presiden atau tidak tugas tersebut tidak berubah. Bila sebenarnya like you know that point bila um, Puan Halimah berfikir like okeylah saya nak cubalah jadi presiden Singapura <laughs> ni. Sebenarnya Natasha saya tak, tak pernah berfikir sedemikian. Ha? <laughs> <laughs> Bukanlah satu okay, I never one morning you get up and say okay today I want to try to become the president no I want to run for presidency no is because terdapat ramai yang menghampiri saya termasuk pemimpin-pemimpin terutama di Singapura hmm. yang mengatakan pada saya ini adalah satu tanggungjawab yang amat penting. Cuba anda fikirkan. Oh. Untuk you know, uh, menerima tanggungjawab tersebut. Keputusan yang amat sukar dibuat. Hmm. Kerana saya perlukan sokongan keluarga. Hmm. Dan ada di antara keluarga ahli keluarga saya, anak-anak saya yang kurang bersetuju pada masa itu. Oh really? Really did, did. They said oh. they said that look, are you sure you want to offer yourselves? Hmm. And then mereka mungkin fikirkan tentang kontroversi yang akan timbul kerana ia adalah presidensi yang reserved. Mm. Tapi saya berfikir ini adalah peluang untuk menyumbang kepada negara, kepada ekonomi, kepada masyarakat kita, dan tentu sekali untuk wanita juga kan. Jadi saya membuat keputusan untuk menerima suami saya memberikan sokongan sepenuhnya jadi sebagai um, you know the first Malay president dalam 47 tahun tu mm. ada rasa macam pressure tak untuk pastikan like you know you live up to the expectation tremendous pressure <laughs> tremendous pressure <laughs> and it's not only just because i was president sebelum tu saya kan speaker yang pertama Betul. wanita dan sebagainya anggota parlimen pertama selepas uh, kita merdeka wanita Melayu anggota pertama dan yang memakai tudung pula mm. kan saya teringat semasa tu bila perdana menteri pada masa tu Gochoktong uh, menghampiri saya hendak menjadikan saya calon sebagai kandidat PAP saya bertanya kepada beliau kan saya pakai tudung macam mm. mana mm. tidak ada yang di parlimen macam mana penerimaan masyarakat dan dia berkata, oh, kita telah pun memikirkan tentang perkara itu, itu tidak menjadi masalah. Hmm. Dan saya rasa pada masa itu dalam semua jawatan-jawatan uh, yang saya, saya telah lakukan, saya telah jalankan, itu merupakan suatu perangsang bagi diri saya juga lah. Yeah. You talk a bit about your your uh, arwah uh, maknya Mama kan? Da, ya, arwah Apa mak. mungkin uh, nasihat lah, mungkin daripada ibunya yang anda masih berpegang hari ini. My mother, arwah mak saya tak banyak cakap tau. Oh. Tapi dia selalu ada katakan bahawa saya di antara lima orang anak-anak saya yang paling degil. Allah degil eh. Degil Why? bagus ke degil macam because kadang saya disuruh buat sesuatu saya buat yang lain. Saya rasa semasa kecil gitulah. <laughs> saya lebih suka buat menggunakan uh, pemikiran saya sendiri. Ah, I think kan um, that trait of yours uh, till today saya rasa kita boleh lihat bukan degil lah tapi dia punya um, steadfastness ah the steadfastness it. tu kita boleh lihat eh uh, dalam apa apa tempo anda sebagai presiden because anda ni dikenali sebagai presiden yang vokal uh, yang akan bersuara lantang eh uh, hmm. apabila timbul isu-isu yang berlainan uh, terutamanya bila ia berkaitan dengan kesihatan mental uh, dan juga hak wanita oh. eh yeah. kenapa you selalu state fast dan uh, the girl in that sense <laughs> you know Natasha kita ni hidup berdasarkan nilai-nilai prinsip-prinsip kita kan saya semasa when i was growing up One thing I realise that mereka yang dalam apa tu uh, lower income group mereka tidak mempunyai suara. Jadi saya rasa perlu kita ada perseimbangan hmm. dari segi kuasa dalam masyarakat. Jadi bila saya masuk saya bekerja dengan uh, NTUC tahun 1978 saya dapat memberikan perseimbangan bagi memberikan suara kepada pekerja-pekerja. Prinsip itu saya rasa saya terus bawalah seluruh hidup saya. Actually satu lagi isu yang uh, Puan Halimah sering menyuarakan uh, saya rasa adalah uh, konflik di Palestin. Eh? Indeed, indeed, um, yeah. Mengapa anda you know rasa ia eh, pentinglah untuk terus menekan uh, ataupun mengetengahkan isu ini um, dalam masyarakat kita uh, and Singapore as a whole. Lah. Saya rasa prinsip saya ada apa saja jenis penindasan tidak harus dibenarkan. Hmm. Dan saya melihat itu sebagai satu penindasan bagi orang-orang Palestin telah lama bertahun-tahun berdekad-dekad mereka perlu uh, suffer, you know dan sungguh pun terdapat banyak undang-undang antara bangsa tentang kemanusiaan dan sebagainya undang-undang tersebut langsung tidak dipatuhi oleh Israel jadi saya rasa itu adalah sesuatu yang kita harus bersuara kerana seperti prinsip saya mereka yang tidak mempunyai suara, kita harus menjadi suara bagi mereka. Prinsip saya sama ada di pergerakan buruh, bagi mereka yang menghadapi masalah penyakit mental dan sebagainya. Kanak-kanak yang didera. Kan? Semasa saya jadi presiden, saya bekerjasama dengan PAVE untuk mengeluarkan program untuk mengajar kanak-kanak tentang keselamatan body safety dan sebagainya. Hmm. Semua prinsip yang sama kita tidak harus membenarkan penindasan berterusan. Hmm. Dan kita melihat penindasan tersebut sampai sekarang jika mereka tidak dibom atau ditembak, mereka di tidak diberi makanan, hmm. starvation. Saya rasa amat sedih kerana kita harus melihat sampai dari Oktober 7 sampai sekarang sudah berapa lama hmm. dan dunia tidak begitu menentang penindasan tersebut. Itu sesuatu yang amat menyedihkan. Hmm. Dan setiap hari kita baca soal khabar ada negeri ini, negeri itu, G7 dan sebagainya yang mau menerima tentang Palestin, State of Palestine. Tapi semasa mereka masih berdebat, bercakap, masih penindasan masih eh? meneruskan ramai yang terus akan mati. Hmm kerana dibunuh. Itu yang sesuatu yang amat uh, membimbangkan saya kerana kita sebuah negara yang kecil. Hmm. Bagi kita, undang-undang antarabangsa amatlah penting. Hmm. Jika kita mahu diri kita, semasa sesuatu jika berlaku pada diri kita, kita mahu melihat ada orang yang mempercakapkan tentang perlunya penting kita abide by international humanitarian laws, hmm. then we must be consistent. Mm in other places also the same thing you know mm -hmm. yeah sebagai negara yang kecil mm. dan uh, kita menyambut SG60 tahun ini kan mm. um you know how how can uh, masyarakat singapura um you know belajar daripada um perkara yang is very real lah dalam yes, uh, dunia yeah. ni sekarang yeah i think this is a very difficult world that we're living in tremendous geopolitical tensions and we see things that i really hope that like we didn't have to see like hmm. but uh, so what can we do as a minority community we need to be conscious aware but at the same time that should be spurring us menggalakkan kita untuk mempersiapkan diri hmm. melalui uh, pelajaran melalui kemahiran-kemahiran yang kita perlukan kita harus lebih memperkuatkan diri kita memperkasa diri kita memperkasa keluarga kita Memperkasa masyarakat kita. Hmm. Itu yang penting. Jadi dalam uh, keadaan ini kita terus belajar tentang, -tentang keadaan uh, antarabangsa. Jadi betul. kita sendiri tahu eh apa yang kita harus lakukan. Okey sekarang kita nak cakap tentang you punya bersara era. Hmm. Eh. Hmm. Actually sebelum you dah... jadi di era. Ah dah, betul. betul. <laughs> <laughs> jadi hari ini kita nak mengupas apa yang anda kini berlakukan selepas bersara. Okey. Ha, okay. Jadi bila you bukan lagi Madam President eh. Uh, bagaimana you ingin dilihat oleh orang ramai? You Natasha, you mana, kita berdasarkan prinsip kita jadi konsistenlah ha. kan. Selepas saya bersara, tentu sekali saya gembira kerana mendapat lebih banyak masa untuk diluangkan dengan cucu-cucu, keluarga dan sebagainya. Jadi rasalah ringan ni. Dan tetapi kita saya tidak boleh berdiam diri lah susah kan. Jadi saya menjadi Chancellor Singapore University of Social Sciences in October 2023. Itu mm. masa I'm not going to do anything, but end up I doing I am doing a <laughs> Lalu macam tu eh saya bila dah macam biasa itu. buat kerja. Yeah. Lah. And it's a good university lah kan. Saya buat advertisement sikit mm -hmm. eh. It was boleh teruskan. Sebab so, dia adalah university yang fokus tentang uh, learning for life lah mm. kan. Dan tiga suku daripada pelajar-pelajar kita adalah mereka yang mature students yang trying to get a new lease in their career. Mm. Dan juga saya masih terus uh, menumpukan fokus kepada causes lah seperti mental health seperti cancer you know among women uh, tentang kanak-kanak dan sebagainya recovery process lah for mm. addicts and so on so some of these causes I continue to support because to me that's important lah mm. yeah the okay. society which is underserved yang kurang diberikan tumpuan kita berikan sedikit banyak tumpuan untuk mereka lah, insyaAllah kan. Hmm, Jadi aa. kerja dan tugas yang anda sebelum ni memang pernah lakukan, diteruskan Betul. dan sebagainya lah. Ya. Okay, okay. Dalam bentuk-bentuk yang saya mampu lah kan. Ha, okay, okay, okay. So kan, selepas you sudah bersara ni kan, <laughs> apa mungkin satu perkara yang paling unpresidential yang you telah lakukan? Ada kebebasan lah untuk bergerak. Oh, bergerak ke mana? Pergi mana je nak lah, pergi shopping centre, pergi makan jalan-jalan uh, dah oh. tak ada security kan oh uh, dulu kalau jadi presiden Di punya security detail kan banyak kan uh -uh. you to peraksa apa tu you must inform security first mm -mm. you can't even go out of the house so you pernah you pernah keluar tanpa security tak tak ada bila kalau saya keluar <laughs> je security pun ikut saya selalu dengar eh, antara perkara yang um, Puan Limah suka lakukan ataupun uh, sebut eh tentang simple life adalah seperti pergi grocery, grocery shopping, grocery shopping. <laughs> memang Tadi favorite tapi saya deh. katakan Natasha semasa saya bisnes saya so masih pergi juga, juga buat grocery shopping. Oh. Pergi ke supermarket, saya pergi ke uh, shopping center beli apa tu cadar untuk katil dan sebagainya, uh -huh. pillow case Banyak juga orang cakap, eh apa puan puan presiden buat apa kat uh -huh. sini? Saya buat sama seperti awak lah. Uh -huh. Saya beli barang-barang untuk keluar. Oh. Uh -huh. Okay, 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 okay. <laughs> masih juga lah, tapi that time more restricted. Uh -huh. Sekarang bebas. Bila-bila okay. masa sahajalah okay. dapat saya lakukan. So ha. sekarang setelah bersara ni, mungkin you boleh take us through your day. Apa yang you lakukan bila dari pagi sampai malam tu? Oh, I, I'm very, I have a routine and very structured lah kan. Oh, okay. Bangun pagi, biasalah solat, baca Quran. Lepas tu buat sedikit uh, membersihkan rumah dan sebagainya. Dan seterusnya lah makan tengah hari ataupun keluar kalau ada perlu keluar untuk jalankan tugas atau apa-apa officiate at events ke function ke pergi SUSS. Seterusnya demikian lah. Dan kadang keluar dengan cucu-cucu saya. I love you. Last time semasa presiden, even weekend kena buat kerja kan? Uh -uh. Ah, sekarang tak payahlah, Cucu-cucu boleh datang. Kita okay, dapat. Okay. We have a great time lah with the family. Ah, oh, yeah. So fun. Uh. Okay. Sounds like a very good retirement life. I want to be like you when I grow up. Yeah then you can you can really chart your own goals tau. Betul. Tadi you kata antara perkara yang you ingin lakukan ataupun dapat peluang untuk lakukan adalah untuk uh, luang lebih masa bersama uh, keluarga, keluarga kan yeah, dan cucu-cucunya yeah. terutama. Yeah. So kita nak kenali Puan Halimah sebagai seorang nenek. What hmm. kind of nenek are you? I think I'm very indulgent lah. Oh, Susah lah kan. <laughs> oh, kalau saya pergi ke shopping center kan, ah uh, bawa cucu saya Uh, bersama dengan maknya kan anak uh -huh. saya my granddaughter dia cakap dengan maknya hari ni abba baba will be the one paying not you oh then the mother say why i cannot pay then oh. she laugh dia tahu sebab mak dia sekat kan oh. baba tak sekat okay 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 <laughs> uh, so what to do grandmothers always like that lah kan dia, dia kepada anak-anak sendiri garang, tapi garang, kepada betul. cucu, cucu ya, yeah. that's true. Dan sebagai seorang ikon eh, dalam masyarakat Melayu Islam Singapura ini, apa mungkin satu perkara notabees yang anda ingin sampaikan kepada golongan anak muda ini? Saya rasa mereka harus mempunyai pendirian sendirilah penting. Mereka harus menanyakan soalan yang penting, bukan saja apakah kerjaya apakah style kehidupan yang saya ingin mencapai tapi apakah purpose meaning in your life and all of us have to walk that path find a purpose and the meaning hmm. mungkin tidak untuk jadi presiden singapura tapi mungkin ada mahu menulis buku misalnya membuat karya sendiri mungkin mahu um, merubah sesuatu dalam masyarakat. Mereka lihat masyarakat ini mungkin ada sesuatu yang harus diperbaiki. Mereka boleh melakukannya. Wow, okey. Puan Limah, terima kasih banyak-banyak kerana mm -hmm. perkongsian anda yang penuh dengan makna. Mm -hmm. uh, dari Yishun ke istana hingga kembali ke <laughs> kehidupan masyarakat uh, rakyat biasa. Eh, yeah. uh, Anda tetap jadi suara kepada masyarakat kita. Dan uh, kami doakan anda terus sihat uh, dan dapat terus menyumbang kepada masyarakat seperti anda uh, mengharapkan uh, dalam cara yang tersendiri. Terima kasih banyak-banyak kerana bersama saya, uh, Dino Notapis. Dan dengan itu kita jumpa lagi dalam podcast. すいてるし。